Saya Fuad Abdurrahman. Saya Zahir Kelvin Ong Abdullah. Saya Enrad. Saya Zakia Anas. Daripada saya, Nur Azlina Rizwan. Saya Dansuri Zainuddin. Saya Nur Farahinjam Sari. Saya Nasharuddin Tajuddin. Saya Nizal Muhammad. Saya Syarifah Syawati Syed Muhammad. Saya Haliza Hashim. Saya Iza Aziz Fauzi. Saya Keith Liu. Saya Azura Bukharim. Saya Azmi Aziz. Saya Azawati Zeno Abidin. Saya Pravitrian Ayu. Saya Aziz Arifin. Saya Tengku Elida Bustaman. Tajuk utama buletin 21 Ogos, sikap kaku pertubuhan bangsa-bangsa bersatu terhadap Israel dibidas. Turut dimuatkan isu agama, kerajaan tidak tunduk desakan pihak tertentu. Kepada Perdana Menteri. Menteri di Jabatan Perdana Menteri. Itu tadi paparan buletin utama pada tahun 2006, kira-kira 14 tahun yang lalu. Hari ini tanggal 1 Jun 2020, genap 36 tahun kami bersiaran. Kami menghargai sokongan seluruh rakyat Malaysia yang mengekalkan TV3 sebagai stesen televisyen nombor satu negara. Saya Kauri Mape. Dan saya Nurizah Muhammad Zain. Terima kasih kerana kekal bersama kami. Kita teruskan dengan tajuk utama malam ini.